Hi everyone, Assalamualaikum. In this video, we will discuss integration by trigonometric substitution. We refer from this book, okay, yang kita guna dalam kelas, right? Okay, you turn to page 178 and 179, okay? Dalam page 178, kita ada 3.3 integration with trigonometric substitution. We have three condition here, okay, to eliminate radicals. Ada 3 bentuk kat sini. Okay, actually formula ni saya ada bagi juga dalam video integration with trigonometric yang lepas, okay. Dalam video ni saya ada bagi, dalam video yang lepas saya ada bagi formula yang ni, okay. So bentuk yang pertama, to eliminate radical a squared minus x squared, okay. Radical tu maksudnya square root lah, okay. Okay, so we take x equals to a sin theta. A tu adalah constant. So kita kena tahulah okay, x equals to a sin theta. So kita kena tahulah formula from identity. 1 minus sin squared theta equals to cos squared theta, ya, daripada formula ni. And then oleh sebab kita ganti a sin theta, so of course lah kena tahu differentiate sin theta. Okay, so formulanya adalah cos theta. Right? So untuk yang number 1 ni boleh refer formula yang ni lah. Okay, table untuk formula yang ni saya dah bagi dalam video trigonometric yang lepas. Right? Dalam video kali ni saya nak highlightkan daripada buku nota dalam kelas. We turn page by page, okay, under topic integration with trigonometric substitution. Alright. Right, and number 2, if we have radical a squared plus x squared, so we take x equals to a tangent theta. Okay, so bila kita dalam video yang lepas saya dah bagi table yang ni. Okay, if we have radical a squared plus x squared, a itu adalah any constant. So we take x equals to a tangent theta. So nanti after we find x squared and then we substitute into this radical, so we got 1 plus tangent squared theta. Okay, so kena tahulah from identity 1 plus tangent squared theta equals to sec squared theta. Okay, lepas tu nanti kita akan boleh eliminate radical. And then tujuan kita guna trigo sub ni ialah supaya kita boleh eliminate radical. Okay, maksudnya kita boleh hapuskan simbol sub. So that's why kita guna trigo, sebab trigo tu kita boleh kaitkan dengan identity. Okay, so daripada sini contohnya asal ada square root, tapi sebab ada kuasa 2 dekat sini, so we can eliminate square root. So no more radical sign. Macam ni juga, hilang simbol radical sebab ada kuasa 2 kat sini, lepas tu dekat luar ada square root. Right? Okay, and then jenis yang ketiga daripada sini, kalau video trigo sub yang lepas. So if we have radical x squared minus a squared. Tengok beza number 3 dengan number 1. Number 1 constant dulu. Number 3 x dulu. Okay. And in between dia minus. Tapi kalau number 2 ni plus, dia tak kisahlah constant dulu ke ataupun x dulu ke, dia sama je. Right? So yang number 3 ni, if we have radical x squared minus a squared, so we take x equals to a sec theta. Okay? Sebab apa kita ambil sec? Sebab daripada sini nanti, lepas kita dah ganti-ganti, kita akan dapat bentuk sec squared minus 1. So it is equals to tangent squared theta daripada identity yang ni.
Okay, so ada kuasa 2 kat dalam cert ni, so kita boleh eliminate radical, so no more radical sign. Itulah tujuan kita guna trigosub, supaya kita boleh solve bentuk yang ada radical. Okay, bentuk yang ada radical. Kita gunakan trigosub nanti, so kita akan boleh hapuskan dia punya radical. Okay. Alright, we look at example 1a. Evaluate integration of x squared over square root of 16 minus x squared dx. Okay, kita go through one by one lah. Okay. Ada topik integration with trigosub dalam buku yang kita guna dalam kuliah kita ya. Alright, so untuk integrate yang ini, awak nampak bawah ni ada radical. Okay, kalau tak ada radical, we can use integration using partial fraction. Tapi sekarang ada radical, so kenalah hapuskan dulu radical ni menggunakan trigosubs. Okay, so awak tengok kat sini constant dulu, in between minus. Okay, so dia bentuk macam ni. Okay, so we choose x equals to a sin theta. Okay, first step ni penting lah. Okay, dan A kita bukannya 16, tapi you kena tulis dulu 4 squared. Okay, so 4 squared means A kita adalah 4. Okay, yang ni. A kita adalah 4. Lepas tu kita buat apa? Buat cari dulu x squared. Sebab dalam soalan ni, dia dalam radical tu dia ada x squared. Okay, so cari x squared. And then kena cari dx. Okay, dx tu means differentiate x with respect to theta. D theta yang kanan ni asal daripada over dx. Right? So, kita dapatkan dx tajuk. So, dapatlah after differentiate 4 sin theta, we have 4. And then differentiate sin theta, dapat cos theta. That's why daripada sini, kena tahulah formula untuk differentiate sin theta equals to cos theta. Okay. D theta yang ni datang daripada dx over d theta. We move to right hand side. Jadilah times d theta. Okay, lepas tu step 4. Kita ambil radical yang dalam soalan ni. 16 minus x squared. Kita ada square root sini. 16 tu 16 lah. Minus x squared ni kita daripada sini. Masukkan dekat sini. Lepas tu tanda-tanda betul dia mesti same constant 16 16, so we can factorize. Jadilah 16 in bracket 1 minus sin squared theta. So ini daripada formula identity yang ni, okay, equals to cos squared theta. Okay, lepas tu 16 ni adalah perfect square, so square root of 16 equals to 4. Cos squared square root equals to cos theta. So no more radical sign. Itu tujuan kita guna trigosub. Asal ada radical, sekarang no more radical. Tapi dia akan timbul dalam bentuk trigo pula. Right? Okay, lepas tu kita kena ganti one by one dalam soalan ni. Soalan kita adalah integration of x squared over radical or square root 16 minus x squared dx. Kita gantikan satu persatu. Okey, kita punya x squared yang ni, okey, daripada sini. Okey, x squared adalah 16 sin squared theta. Lepas tu untuk radical square root of 16 minus x squared ni. Okey, ini datang daripada sini 4 cos theta. Right? And then dx. Okay, dx yang ni datang daripada sini. Kita differentiate tadi. So, kita gantikan. So, dapat 4 cos theta d theta. Okay. Setiap yang dalam soalan ni, kita gantikan. Asal tadi dalam variable x and ada radical. When kita dah substitute guna trigosub. Awak tengok kat sini, no more radical. Tapi dia akan timbul dalam bentuk trigo dengan theta. Okay, dengan simbol theta. Alright? Okay, after that, from here, we can simplify 4 cos theta.
here and 4 cos theta in denominator here. Okay, and at the same time, we move out constant 16 from integration sign. So we got this, okay, 16 and then integration of sine squared theta d theta. Right? Okay, sekarang kita ada bentuk trigo, lepas tu ada kuasa. Okay, trigo kalau sin, kalau ada kuasa, okay, kalau kita ada sin squared theta, kuasa squared ni maksudnya kuasa even, kuasa genap. So, macam mana cara dia? Okay, cara dia special sikit. Saya ada pernah tunjuk dalam video yang lepas. Okay, kalau kita recall back video yang ni okay, nanti awak cari semula link yang saya explain dalam video ni. Okay, kalau kita nak integrate sin even, okay, even yang paling kecil katakan squared lah, okay, sin squared theta, kalau dalam kes ni sin squared x dx, macam ni caranya. Kita kena gantikan sin squared x ni dalam bentuk yang ni. Mana datang formula ni? Datang daripada formula double angle identity for cos, okay. Formula cos to x, kita pakai formula yang in terms of sin only. Formula cos to x, kalau awak refer balik buku, ada 3 formula. The first one, in terms of cos and sin, means cos squared x minus sin squared x equals to cos to x. The second one, formula in terms of cos only. And the third one, formula in terms of sin only. Oleh sebab kita sekarang nak evaluate in terms of sin only, so kita pakai formula double angle for cos yang melibatkan sin only. So daripada formula yang ni, cos to x equals to 1 minus 2 sin squared x, kita jadi pusing-pusing sampai kita jadikan sin squared x tajuk. So, akhirnya kita dapat sin squared x equals to half 1 minus cos to x. So, that's why kita gunakan yang ni. Okay, half time 1 minus cos to x. Dalam kes ni, kita nak integrate sin squared theta. So, means that we write half and then in bracket 1 minus cos to theta, sebab sekarang variable kita theta. Right? Okay, lepas tu, okay, 16 dengan half ni, sebab half ni darab untuk semua dalam bracket ni, so we can simplify jadi 8. 8 tu constant, so boleh move out from integration sign. So, tinggal 1 minus cos to theta. Okay, sekarang no more powers of sine or cosine, so bolehlah kita integrate. Okay. Integrate 1 with respect to theta, dapat theta. Kalau dalam kes ni, integrate 1 with respect to x, dapat x. Okay. Okay, and then integrate cos to theta, dapat yang ni. Mana datang ni? Daripada formula dalam appendix. Kalau you ada integration of cos ax dx, formulanya adalah 1 over sin ax plus c. Kalau A kita adalah 2, so kita akan dapat integration of cos 2x dx equals to 1 over 2 sin 2x. Sekarang kita dalam variable theta. So, integrate cos 2 theta d theta, kita akan dapat 1 over 2. Okay. And then sin 2 x kita sekarang adalah theta. So, that's why dapat jawapan macam ni. Lepas sudah habis dah integrate, put plus c at the back. Because this is indefinite integral. Right? Then kita expand 8 ni ke dalam bracket. So, we got 8 theta minus 8 times half equals to 4. And then sin 2 theta plus c. Okay, kalau awak tengok dekat soalan asal dalam variable x and no trigo. Tapi yang kita dah integrate yang ni dah siap, sampai sini dah siap integrate. Kalau awak tengok, dia bukan dalam variable x, tapi dalam variable theta, lepas tu ada trigo pula. So, means tak habis lagi lah kita punya
solution ni. Okay, tapi kita dah siap integrate. Okay, cuma part yang ni kita kena replace theta in terms of variable x. Lepas tu sin 2 theta pun kita tak nak. Sebab dekat sini tak ada pun trigo. So takkan mungkin ada trigo dekat jawapan. Okay. Jadi kita kena buat apa? Kita kena ganti. Macam mana nak ganti? Kita relate balik dengan right angle triangle. Sebab trigo ni dia berkaitan dengan right angle triangle. So bila kita guna right angle triangle, kenalah tahu all three sides. So macam nak tahu all three sides ni? Okay, caranya ambil daripada yang first tadi. Yang first tadi kita ada x equals to 4 sin theta. Kita buat sin theta as a subject. Okay, tulis sin theta as a subject. So jadi x and then over 4. So daripada sin x equals to x over 4 ni, kita boleh tulis two side of right angle triangle ni. Okay. X ni untuk sin adalah opposite. 4 untuk sin adalah hypotenuse. Lepas tu adjacent cari sendiri guna Pythagoras theorem. 4 squared minus x squared square root. So dapatlah square root of 16 minus x squared. Okey, dekat sini saya nak ingatkan bahawa kalau yang first step ni betul, bila kita cari side yang satu lagi tu, side daripada right angle triangle yang kita cari sendiri guna Pythagoras theorem, kita akan dapat exactly sama dengan radical dalam soalan. Okay, kalau compare kat sini. Itu tanda-tanda yang first step tadi betul. Dan satu lagi hint yang menandakan betul adalah constant ni nanti akan dapat sama. So that we can factorize. Okay. Okay, lepas kita dapat all three side ni, so kita boleh cari any trigo ratios. Okay. Tapi yang perlu kita cari adalah theta. Okay, theta ni boleh dapat daripada sin theta equals to x over 4. So we can write theta as a subject when we move ordinary sign to right hand side. So dia akan jadi inverse sign and then x over 4. So kita akan dapat theta di sini untuk ganti yang ni. Right? And then how about sin 2 theta ni? Okay, sin 2 theta ni from formula double angle identity. Sin 2 theta equals to 2 sin theta cos theta. Sin theta dah ada dari sini tadi. So kita perlu cari dulu cos theta. Okay, cos theta from right angle triangle ni adalah adjacent yang ni over hypotenuse yang ni. Okay. And then using formula sin 2 theta equals to 2 sin theta cos theta. So kita gantikan kat sini 2 sin theta kita equals to x over 4. Cos theta equals to square root of 16 minus x squared over 4. And then kita simplify 2 and 4 here dapat over 2. Over 2 ni darab dengan 4 dapat over 8. And then dekat atas kita ada x and then square root of 16 minus x squared. So this is our sin 2 theta. So ni sin 2 theta awak gantikan dekat sini. Okay. Yang ni theta daripada sini awak gantikan dekat sini. Kita still ada 8 kat depan and minus 4 kat depan sin 2 theta ni. Okay. And then kita buanglah bracket ni. So we have 8 inverse sin x over 4 minus 4 and 8. Denominator 8 ni boleh simplify. So jadi half. Okay. Half and then x square root of 16 minus 4x squared. Minus ni ada typo kat sini ya. Square root of 16 minus x squared saja, tak ada 4. Plus c. Right? So inilah jawapan akhir untuk soalan yang ni. Okay? Okay, since tadi dalam square root ni sepatutnya tak ada 4 kat depan ni. Okay? Ada typo ni. So betul kan ya?
sepatutnya dalam square root ni hanya 16 minus x squared sahaja, tak ada 4 dekat depan. So this is the final answer for this question. Okay, so jawapan ni logik sebab dalam final answer ni dalam variable x and no more trigo. Sebab soalan ni pun tak ada trigo. Tapi kita guna trigo sub tadi tu just untuk eliminate radical. Tapi nanti kita kena tahulah untuk integrate trigo. And then nak hilangkan sebenarnya trigo tu, nak ganti balik trigo in terms of variable x, awak kena guna right angle triangle. Right? So dapatlah jawapan yang ni. Okay? Okay, next we continue with page 180 and page 181. Okay, kita tengok example 1AB and example 1B and example 1C. Okay, lebih kurang je soalan dia, tapi yang ni atas dia x, yang ni atas dia 1. Okay, so yang atas dia x ni, okay, kita tengok ada radical yang sama untuk dua-dua example ni. So dua-dua example ni boleh guna trigo sub. Okay, kalau awak tengok dekat sini, step yang dalam kotak ni exactly sama dengan example 1A dalam previous slide tadi. Kenapa? Sebab kita masih lagi radical yang sama. Okay, square root of 16 minus x squared. Right? So kalau 16 minus x squared dalam radical ni, kita buat apa? Okay, kita refer daripada table yang ni yang pernah saya bagi dalam video yang lepas. Sekarang ni bentuk radical a squared minus x squared. A squared kita sebenarnya adalah 4 squared, means a kita adalah 4. So we choose x equals to 4 sin theta. Okay, lepas tu macam biasa kena cari x squared. And then di bawah step 1, kita differentiate x with respect to theta. So we got this. Tapi kita tulis dx as a subject. Patutnya dx over d theta. Tapi kita tulis dx as a subject. So dapatlah 4 cos theta d theta. And then kita eliminate radical 16 minus x squared. Caranya kita gantikan x squared ni dengan 16 sin squared theta. And then factorize 16. Dia same constant kat sini. So factorize 16 and then in bracket jadi 1 minus sin squared theta. And from identity, 1 minus sin squared theta equals to cos squared theta. And then kita simplify radical ni, dapatlah 4 cos theta. So no more radical. Asal tadi ada radical, sekarang no more radical. Asal tadi tak ada trigo, sekarang ada trigo. Okay. Lepas tu kita kena ganti dalam soalan. Alright. Okay, we substitute one by one. Okay, mula-mula kita ganti, kita ada integration of x over square root of 16 minus x squared dx. So, kita punya x equals to 4 sin theta. Kita gantikan dekat sini. And then radical 16 minus x squared. Kita ambil daripada sini. Kita ada 4 cos theta. And then dx from here equals to 4 cos theta d theta. Okay, kita ganti one by one. Right? So asal tadi dalam variable x ada radical. Bila kita ganti guna trigo sub tadi, kita dapat dalam trigo anda ada angle theta tapi no more radical. Right? After that we can simplify 4 cos theta here and 4 cos theta in denominator. So we got integration of sin theta. 4 yang ni kita move out. So we got 4 and then integration of sin theta d theta. Okay, we have direct formula to integrate sin theta d theta. It is equals to negative cos theta. Okay, sebab kalau kita integrate sin x dx, jawapannya negative cos x. So when we differentiate sin theta d theta, so we got negative cos theta. Depan ni still ada 4 and then since this is
indefinite integral, so must put plus C. So sampai sini kita dah siap differentiate. So kita simplify, bawa negatif dekat luar, so we got negative 4 cos theta plus C. Okay, tapi kalau awak compare dengan soalan asal, we have in terms of variable X and no trigo. Tapi jawapan ni dapat dalam variable theta, lepas tu ada trigo. Means kita perlu replace cos theta in terms of variable X. So how to replace cos theta in terms of variable X? Okay, cara dia, awak ambil daripada right angle triangle. Okay, from a first step tadi, we have X equals to 4 sin theta. And then write sin theta as a subject. So we got sin theta equals to X over 4. So from sin theta ni, X ni adalah opposite. 4 ni adalah hypotenuse. And then using Pythagoras theorem, kita boleh cari adjacent. Okay. So dapatlah 4 squared minus X squared square root. So jadi square root of 16 minus X squared. Tapi kita nak adalah cos theta. So bila kita dah ada all three sides from right angle triangle, so we can find any trigo ratios. Tapi dalam case ni, we only want to find cos theta sebab nak ganti dekat sini. Okay, so cos theta equals to adjacent, which is square root of 16 minus X squared over hypotenuse. Okay, over 4. So kita gantikan cos theta ni equals to square root of 16 minus X squared over 4. And then we have plus C here. Kat depan ada negative 4. We can simplify 4 here and 4 in denominator. So the final answer equals to negative square root of 16 minus X squared plus C. Okay, so ni jawapan akhir dia untuk soalan ni. Okay, when we evaluate integration of X over square root of 16 minus X squared dx, the answer equals to negative square root of 16 minus X squared plus C. Right? Okay, untuk soalan yang 1B ni, atas dx ni, kalau you tengok, degree atas dengan degree yang bawah, degree atas kurang 1 daripada degree X squared yang dalam radical ni. So, actually we also can evaluate using U substitution. Okay. So, sebab bila degree atas kurang 1 daripada degree bawah, means dia ada kaitan in terms of derivative. So, bila ada kaitan in terms of derivative, means we can use U substitution. So, katalah the same question, tapi kita guna method 2, integration using U substitution. So, when we use U substitution, mula-mula U kita yang dalam radical ni, okay, U equals to 16 minus X squared. And then, every time when we use U substitution, we need to differentiate, okay? Differentiate U with respect to X, so we got du over dx equals to differentiate 16, 0, differentiate negative X squared, we got negative 2X. And then we write dx as a subject, so we got du over negative 2X. And then we replace back, okay, into the given question. So we have integration of, we still have X in denominator, in numerator. And then over square root of, yang dalam set ni, kita assume tadi U. And then times dx. Dx kita adalah du over negative 2x. And then we can simplify x here and x in denominator. And then at the same time, we move out constant over negative 2 from integration sign. So we have negative half integration of 1 over set u du. So sekarang tinggal dalam variable u and du saja. Tu tanda-tanda betul lah tu. Okay. So to evaluate integration of 1 over set u du, first we move up, okay, variable u ni using properties of indices. So we got u to the power of negative half. And then using power rule, okay, power rule for integration, kita tambahkan 1 kuasa dia. So, negative half plus 1 equals to positive half.
and then perbalik dengan kuasa yang dah tambah tadi, perbalik dengan half, and then half depan dengan half in denominator ni we can simplify. So we got negative and then u to the power of half, and then we have negative u to the power of half ni maksudnya adalah square root of u plus c, and then negative, and then we replace u equals to 16 minus x square root, and then ada plus c at the back. So, kalau kita compare, okay, since this is the same question, cuma kita use different method saja. Yang tadi kita guna trigosub, yang ni kita guna u-sub. Kenapa boleh guna trigosub juga? Sebab bentuk radical. Dalam radical ada x squared. Kenapa boleh, dalam kes soalan ni boleh juga guna u-sub? Sebab kuasa x atas degree dia kurang 1 daripada kuasa x dalam radical ni. Jadi dia ada kena-mengena in terms of derivative. So kita boleh guna u-sub, u yang mana? U yang degree x ni tu lebih 1. Maksudnya dalam kes ni kuasa 2. Sebab bila kita differentiate dapat x kuasa 1 ni boleh potong dengan x yang di atas ni. Okay? Itu tanda-tanda teknik tu betul. Okay? Okay, so dalam soalan ni kita boleh guna dua cara lah. Kalau kita compare jawapan yang guna u-sub tadi dengan jawapan guna trigosub tadi. You tengok sama kan? Okay, sama tu tanda-tanda betul. Okay? Jalan kerja dua-dua logik. Cuma yang ni pakai method trigosub, yang ni pakai u-sub. Alright? Okay, bila kita ganti dalam soalan ni, okay, kita recall back soalan dia adalah evaluate integration of 1 over square root of 16 minus x squared dx. So, kita ganti 1 by 1. Atas adalah 1. So, sini 1 lah juga. Okay. Bawah, we have square root of 16 minus x squared. Daripada yang ni, kita dapat 4 cos theta. And then, dx daripada sini equals to 4 cos theta d theta. Okay, kita gantikan 1 by 1. Okay, lepas tu kalau tengok dekat soalan asal, dia in terms of variable x and no trigo tapi ada radical. Lepas dah ganti tadi, kita sekarang no more radical tapi dalam bentuk trigo and variable theta. Okay. So, sampai sini kita boleh simplify 4 cos theta here and 4 cos theta in denominator. So, tinggal integration of 1 d theta. Okay. So, integrate 1 d theta equals to theta plus c. So, sekarang kita perlu replace theta in terms of x. Sebab soalan asal dalam variable x. So, to replace theta in terms of variable x ni, kita kena buat right angle triangle. Nak tahu all three sides, sama macam tadilah. Start dengan step 1 tadi, reverse step 1 tadi, x equals to 4 sin theta. And then write sin theta as a subject. So we got sin theta equals to x over 4. Okay, kalau tadi daripada sin theta equals to x over 4, kita dah dapat x opposite 4 hypotenuse. So, kena cari sendiri adjacent using Pythagoras theorem. So, samalah juga dengan kes yang ni. Cuma tadi lepas kita dah dapat all three side, kita cari cos theta. Kenapa? Sebab dalam integration ni tadi kita dapat cos theta. So, kita perlu replace cos theta in terms of variable x. Tapi untuk example 1c ni, kita ada theta sahaja. So, tak perlulah cari cos theta daripada sin theta ni. Terus tulis theta as a subject. So, we need to move ordinary sign to right hand side. Jadilah inverse sign x over 4. Lepas tu kita gantilah theta kita adalah inverse sign x over 4. Lepas tu tadi kita ada plus c at the back. So, inilah kita punya final answer sebab dalam soalan asal variable x and then final answer sekarang kita dapat in terms of variable x juga. Okay?
Okey, kalau tadi example 1B, first method kita integrate guna trigosub sebab ada radical. Second method kita boleh juga integrate guna usub sebab degree x atas kurang 1 daripada degree x yang dalam radical. Tapi untuk example 1C, second method kita tak boleh pakai usub sebab atas dia constant, bawah dia kuadratik. Okay? Selain daripada guna trigosub sentiasa boleh untuk evaluate integration yang ada radical and dalam radicalnya ada x squared. Okay? Sama ada in between dia minus ataupun in between dia plus. Okey, tadi kita dah guna penama trigosub untuk evaluate soalan ni. Okay, sekarang let's say kita integrate guna inverse trigo function. Okay, ni sebenarnya dalam chapter 1 lepas. Okay, under topik inverse trigo function. Okay, so every time kalau kita nak integrate atas constant, bawah kuadratik tu pula ada cert. Okay, dalam chapter 1 lepas kita record back. Mula-mula yang 16 ni boleh tulis 4 squared. Lepas tu kita boleh compare dengan appendix. Okay, our A equals to 4 x ni lah. And then from formula, integration of 1 over square root of a squared minus x squared dx. Formula ni ada dalam appendix. It is equals to inverse sin x over a plus c. So dalam case kita ni sekarang, a adalah 4. So after integrate yang ni, kita akan dapat inverse sin x over 4. Okay, sebab a kita adalah 4. Okay, and then plus c because this is indefinite integral. So pendek saja terus dapat jawapan. So apa yang saya nak bagi tahu di sini adalah untuk soalan yang ada radical, kita memang akan boleh integrate guna trigosub. Tapi sometimes kita juga boleh integrate guna method lain. Contohnya kalau atas constant, bawah radical yang dalam dia kuadratik, kita juga boleh refer chapter 1 lepas. Dapat dalam case ni dapat inverse sin. And then dalam example B tadi, selain daripada guna trigosub, kita juga boleh guna usub sebab degree x atas kurang 1 daripada degree x bawah. Okay, kalau awak tengok yang jawapan ni tadi, kita dapat inverse sin x plus c. Okay, sebab ni soalan dia. Yang method 1 tadi pun, kalau kita tengok, kita dapat same answer. Maksudnya kita dah menggunakan teknik yang betul lah. Cumanya kalau dalam soalan memang mention guna trigosub, so you all mesti kena guna usub. Kalau katakan dalam soalan mention guna trigosub, walaupun boleh guna method lain, you all kena follow instruction dalam soalan lah. Okay? Kalau soalan kata guna trigosub, wajiblah guna trigosub. Alright? Okay, dalam bahagian yang ni, slide yang ni, saya nak compare example 1A, 1B and 1C. Example 1A tadi, yang ni. Okay? Page 179. Example 1B, page 180. Example 1C, page 181. Okay, cuba awak perhatikan beza soalan example 1A, example 1B dengan example 1C. Okay, kalau awak tengok bawah dia sama je radical dia. Okay, square root of 16 minus x squared. Jadi kalau kita guna trigosub, sama je lah. Okay, kalau awak tengok kat sini. Kita perlu cari x squared, dx and then eliminate radical 16 minus x squared. Okay, lepas tu kita ganti-ganti sampai dapat dalam bentuk trigo and variable theta. Sampai sini awak kena kena mahirlah untuk integrate trigo. Okay, macam example 1A tadi kita dapat sin squared theta. So kena tahulah how to integrate sin squared theta. Macam example 1B kita dapat integration of sin theta. So mudah je lah untuk integrate. Macam example 1C, after simplify tinggal 1. Okay, integrate 1 d theta. So lagilah mudah. Okay.
Alright, tapi kalau dalam example 1A, atas x squared, bawahnya pun dalam radical pun x squared. So, yang ni tak ada cara lain dah. Hanya boleh integrate guna trigosub sahaja. Okay, satu cara sahaja boleh. Kalau dalam example 1B, oleh sebab degree x atas kurang 1 daripada degree x bawah, kita juga selain daripada guna trigosub, kita juga boleh guna usub. Sebab dia ada, bila degree dia beza 1, dia ada kena-mengena in terms of derivative, so boleh guna usub. Okay? Yang example 1C ni, sebab atas dia constant, bawah kuadratik, so kita recall back chapter 1 lepas, yang ni kita boleh terus straightforward compare dengan formula in appendix, dan jawapannya akan dapat inverse sin, okay? X over 4 plus C. So, kalau awak tengok jawapan yang ni sama walaupun guna different method. Yang example 1B pun sama jawapan walaupun guna different method. Cuma example 1A ni hanya ada satu cara sahaja. Okay? Thank you. You can subscribe, like, and share to support this channel. Bye. Assalamualaikum.